Semua rakyat Malaysia di Maghribi yang dihubungi Kementerian Luar mengesahkan berada dalam keadaan selamat susulan kejadian gempa bumi di negara itu. Dalam satu kenyataan, Menteri Luar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir memaklumkan beliau juga telah menghubungi Duta Besar Malaysia ke Maghribi, Datuk Astanah Abdul Aziz, bagi mendapatkan perkembangan terkini kejadian. Beliau turut akan menghubungi rakan sejawatannya, Menteri Hal Ehwal Luar Maghribi Nasir Borita, bagi mendapatkan maklumat terkini dan seterusnya menawarkan bentuk bantuan yang diperlukan. Datuk Seri Zamri turut merakamkan ucapan takziah kepada semua mangsa yang terlibat. Sebelum ini, Wisma Putra memaklumkan tidak ada rakyat Malaysia dilapor terjejas oleh gempa bumi kuat yang melanda Maghribi termasuk Al-Haus dan Marrakesh. Kedutaan Malaysia di Rabat juga sedang memantau rapat perkembangan semasa dengan angka kematian dijangka meningkat susulan ada mangsa yang dipercayai masih terperangkap di bawah runtuhan.